Tuan-tuan, kalau kita nak hidup dalam keadaan tenang, sakinah. Kalau nak sakinah, kalau nak kebahagiaan, nak dalam rahmat Allah, malam ni tuan-tuan, saya hadiahkan satu amalan kepada tuan-tuan, tapi panjang lah. Ada beberapa aurat yang telah disusunkan oleh ulama. Siapa yang amalkan aurat-aurat ini, masya Allah, hidup dia tenang. Dan saya dapat daripada almarhum orang tua saya, iaitu almarhum Ustaz Ghazali bin Hasbullah. Dia tambah hujung dia Al-ISA. Sebab dia pernah masuk ISA, masuk operasi lalang zaman Musa Putih. Tuan-tuan kenal Musa Putih? Dia tak boleh sebut lengkap, lagi aku masuk ke dalam. Tuan-tuan tak apalah, tuan-tuan tetap di kerusi tu, aku duduk kerusi lain. Jadi tuan-tuan, alhamdulillah. Dan ulama-ulama pun ada beramal dengan amalan ini. Saya akan bacakan tuan-tuan, tiap-tiap satu ni, masya Allah, 3 kali. Kemudian saya akan serah kepada, saya akan serahkan kepada moderator, masya Allah. Afwan ustaz. Yang pertama sekali tahlil tuan, tak tahlil lepas sembahyang. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح. سبح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح. سبح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح. سبحان الله العظيم وبحمده. سبحان الله العظيم وبحمده. سبحان الله العظيم وبحمده. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأسأله التوبة والمغفرة. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأسأله التوبة والمغفرة. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم
وأسأله التوبة والمغفرة. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا راد لما قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا راد لما قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا راد لما قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. ذكر ينطع خير. لا إله إلا الله الواحد القهار رب السماوات والأرض وما بينهما وما بينهما العزيز الغفار. لا إله إلا الله الواحد القهار رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار. لا إله إلا الله الواحد القهار رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار. تنتان تنتان baca wirid ini tentang titik lepas asar, titik lepas subuh. Alhamdulillah, saya syukur dengan Allah Subhanahu wa taala. Saya dapat dah amal wirid ini, ya Allah, masya-Allah, tabarakallah. Atas didikan almarhum orang tua saya tatkala umur saya 18 tahun dulu, masya-Allah. Dan saya syukur dengan Allah. Maka saya tak mahu tuan-tuan apa yang saya buat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tuan-tuan, bila dia kenang akan umat dia, sentiasa dia akan menangis. Dia akan fikir umat dia, macam mana umat aku besok, macam mana umat aku besok, macam mana umat aku besok, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya tuan-tuan taklah sama macam tu. Tapi tuan-tuan, apa yang saya dah buat, saya nak ajak tuan-tuan. Ketenangan yang saya rasa walaupun tak sepenuhnya, saya nak kongsi dengan tuan-tuan. Mudah-mudahan kita dapat rasa ketenangan di dunia ni, lagi-lagi ketenangan di akhirat. Lagi-lagi ketenangan kita ketika sakaratul maut. Lagi-lagi ketenangan kita ketika kita di alam barzah. Tak siapa boleh tolong kita, tuan-tuan.
anak tuan-tuan yang ada tepi tuan-tuan belum tentu boleh tolong tuan-tuan. Diorang akan menangis pada ketika kita mati saja. Kemudian mereka akan tengok kita pada hari raya pertama. Itu pun kalau dia balik kampung sebelah kampung kita. Kalau dia balik kampung sebelah mentua kita, dia akan tak tengok kita raya pertama. Mungkin dia tak tengok kita terus, dia akan tengok kita tahun hadapan. Maka kita sendiri kena persiap diri kita untuk balik kepada Allah Subhanahu Wa Taala.